So alhamdulillah inilah julung kali lah yang berlaku di UMK yang khususnya untuk graduan ijazah Dr. Falsafah. Kita mengadakan Houdini Ceremony. Jadi Houdini Ceremony ini lah sebagai salah satu pengiktirafan kepada mereka. Selain daripada mereka akan menerima ijazah pagi esok, kita lakukan Houdini Ceremony ini. Alhamdulillah 15 daripada 17 graduan PhD kita dapat hadir pada malam ini dan mereka disarungkan hood masing-masing oleh supervisor mereka. Jadi kita sangat-sangat bergembira lah. Selain daripada itu, kita juga meraihkan graduan-graduan pacar siswaza yang mendapatkan ijazah sarjana juga sama ada secara penyelidikan dan secara kerja khusus. Jadi alhamdulillah kalau kita lihat kehadiran pada malam ini telah mencapai sasaran kita lah pada hampir 90% semua graduan yang akan menerima ijazah pada pagi esok telah hadir pada malam ini. Kalau PhD tadi kita dapat lihat statistik yang saya dapat kira di atas pentas, jadi lebih kurang 15 daripada 17 yang hadir. Yang tidak hadir itu daripada Iraq dan seorang lagi telah balik kampung tadi sekejap. Esok dia akan datang balik jauh daripada Kota Baru. Dan yang sarjana kita dapati bahawa sarjana kita ada untuk pasca siswaza untuk kita ada 55 orang semua dan untuk kerja khusus 27 orang. Jadi hampir 90% saya boleh katakan kalau berdasarkan major tadi telah hadir dalam majlis pada malam inilah. Mereka tidak perlu membayar apa-apa, ini adalah sumbangan daripada Pusat Pengajian Siswaza dan MGSCB. Dan kita adakan setiap tahun ni. Graduation night ni kita adakan setiap tahun. Cumanya pada malam ini kita adakan khusus yang kita panggil Houdini Ceremony ini. Telah dilakukan oleh UC-UC tersohor dalam dunia lah, termasuk ada UC-UC di Malaysia juga. Jadi kita adakan kali pertama dan ini akan menjadi rentetan untuk tahun-tahun yang akan datang. Dan tadi pun kita dapat maklum balas daripada alumni bahawa zaman mereka tidak ada Houdini Ceremony ini. Mereka kata boleh backdated tak bro? Saya kata tak mungkin lah, masih telah berlalu. Jadi yang akan datang insyaAllah kita akan teruskan program yang rasa berjayalah dan memberi kebanggaan kepada semua penerima PhD UMK ini. Okey, kalau boleh kita ada kemasukan sekarang lebih kurang 71 orang dan kita setakat ini pelajar antarabangsanya 4 orang. Alhamdulillah kita telah menerima permohonan daripada Thailand sehingga semalam masih ada 6 orang lagi dan kita juga akan terima pelajar daripada Umri, Pekanbaru seramai 31 orang dan kita juga telah menerima satu kohort daripada pensyarah-pensyarah Kias seramai 21 orang dan insyaAllah kemasukan pada tahun ini melebihi 100 orang. Dengan kemasukan mereka ini kita harap terutama pelajar antarabangsa daripada Indonesia itu sasaran kita. Dan untuk pelajar antarabangsa ini kita akan menumpu membuat promosi besar-besaran dan menumpu gerak kerja kita ke 3 negara utama iaitu Thailand, Indonesia dan Tanah Besar China.